Struktur kem sementara di Wang Klian didapati sama seperti kem yang terletak di sempadan Thailand. Itu diakui oleh saksi ketujuh, Assistant Superintendent ASP Jamaluddin Shah Mohd Jawan dalam prosiding pendengaran awam RCI hari ketiga penemuan kem sementara dan kubu di Wang Klian pada 2015. Assistant Superintendent Jamaluddin adalah pegawai cawangan khas IPD Padang Besar Perlis pada tahun lalu. Katanya hasil risikannya ke selatan Thailand mendapati pihak berkuasa negara itu seolah-olah menggalakkan pelarian atau parti masuk ke Malaysia berdasarkan kewujudan kem-kem sementara di kawasan sempadan. Antara kem yang dikesan ialah kawasan Nakhon Si Thammarat, Sadau dan Satun. Mengulas lanjut pertanyaan pengerusi RCI Tun Arifin Zakaria, ASP Jamaluddin menjelaskan memang wujud aktiviti pemberdagangan manusia di negara jiran, terutama pada tahun 2013 ketika pasukan Gerakan AM mengambil alih kawalan pada 2013. Tambahnya, parti yang berlebihan di kem sementara Thailand biasanya akan dihantar ke Wang Klian sebelum masuk ke Malaysia, Singapura atau Australia. Namun terhenti selepas itu, isu kem Wang Klian terbongkar pada Januari 2015 hasil operasi besar-besaran pihak polis sehingga membawa kepada penemuan 18 kem di kawasan Genting Perah dan Taman Negeri Perlis. Kem terakhir ditemukan pada Ogos 2015 di puncak Bukit Wang Klian atau 3 jam setengah perjalanan dari kem pertama ditemukan. Di kem terakhir itu, polis menemukan 6 rangka mayat dan 20 kubur manusia. Prosiding bersama esok dan dijangka berakhir pada 25 April ini.